Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Waalaikumsalam. pagi, Ego. Okay, apa khabar? Sehat. Alhamdulillah, Ego. Cikgu sehat? Alhamdulillah. Okey, Cikgu sihat. Hari ni Luqman okey dah? Boleh guna suara dah? Ha, boleh dah guna sikit-sikit, Ego. okey, bagus kan. So, hari ni kita nak sambung tajuk modul 4, Perakaunan untuk Perkongsian. Okey. Okey, okay, okay, bagus. Okey, bagus-bagus. Okay, kita tengok hari ni kita nak belajar nak menghasilkan akaun pengasingan untuk rugi. Sambungan itu. Eh. Rasa macam tak lagi. Okay. Okay, itu sambungnya lah. Standard pembelajaran di mana murid boleh menghasilkan akaun pengasingan untuk rugi dalam bentuk T dan juga format penyata. Okay. Contoh yang diberi. So, kita tengok, akaun pengasingan untuk rugi disediakan untuk apa? Iaitu menentukan konsep untung atau rugi. Okay, kita nak tentukan berapa konsep untung atau rugi antara perkongsi setelah mengambil kira faedah atas ambilan, faedah atas modal, gaji, allowance ataupun bonus perkongsi. Okay, so kita tengok contoh 8. Uh, perkongsian gamala namanya iaitu gabungan antara gan gan dengan nirmala jadi gamala. Okey berikut ialah maklumat yang diambil daripada buku perkongsian gamala pada 31 Disember 2017. Ada moda awal ni, satu hari lah ingat. Bila satu maknanya awal. So moda awal GAN 20000 Nirmala 30000 so, okay. Untung bersih dia bagi RM98,200. Okay. Masing-masing buat ambilan. Gan ambil RM5,000. Nirmala ambil RM6,000. Okay. Dan ini gaji yang dibayar. Okay. Gaji yang masing-masing dapat. Gan dapat RM5,000. Nirmala dapat RM4,000. Ikatan Perjanjian Perkongsian Gamala menyatakan yang pertama faedah atas modal tetap dibayar 5% setahun. Maknanya faedah atas modal 5%. Okey. Kemudian yang kedua gaji tahunan perkongsi. Gaji setahun eh. Gan 10,000, Nirmala 8,000. Okey nampak kat sini? GAN sepatutnya RM10,000. Yang kita tengok dalam soalan ni, ha, ni RM5,000 ni yang telah dibayar. Okay, maknanya RM10,000 tolak RM5,000 masih ada lagi yang belum dibayar kepada GAN. Begitu juga Nirmala sepatutnya RM8,000 tapi yang dalam soalan ni dia hanya terima RM4,000 je. Maknanya ada gaji belum bayar kat sini. Ha, jadi tolak lah ha, RM8,000 tolak RM4,000. Ha, RM4,000 tolak RM4,000. Okay, yang ketiga, ambilan oleh perkongsi dikenakan faedah 10% setahun. Okay, untuk ambil faedah atas ambilan 10 per 100. Untung atau rugi dibahagikan antara gan dan nimala mengikut nisbah 2 nisbah 3. Okay, 2 nisbah 3. Kita nampak sini, kita tahu. Kita tengok modal ya. Gan 2,000, nimala 2,000. Kalau kita potong-potong-potong kosong ni, dia akan tinggal 2 nisbah 3. 2 per tiga. Ha, okay. So, sediakan akaun pengasingan untung rugi bagi tahun berakhir 31 Disember 2017. Macam biasalah kita kena cari dulu semua-semua. Okay, kita tengok jawapan. jawapan dah ada, kita bincang saja. Yang pertama, mengira faedah atas modal. Mesti ingat lagi formula hari Ahad kita belajar. Okay, nak cari sebarang faedah. Uh, jumlah. Jumlah apa dia nak? Darab kadar faedah darab tempoh. So, kalau dia nak faedah atas modal. Maknanya jumlah modal. Darab kadar faedah darab tempoh. So kita tengok tadi. Modal gan. Okay, dah malam kan. tunjuk, uh, tunjuk semula. Gan RM20,000. Nirmala RM30,000. So faedah atas modal dia. Faedah atas modal gan. Uh, modal dia RM20,000 darab 5 bahagi 100 tempoh maknanya daripada awal tu. Okay. Bila kita tengok balik. Uh, 1 Januari kan. 1 Januari dia tutup 31 Disember maknanya setahun. 12 bahagi 12. Soalan nombor satu ni, faedah tam, uh, maklumat nombor satu ni faedah atau modal 5% setahun. So kita darab, tengok balik. Okay, so modal gun RM20,000 uh, Kadar faedah tadi 5 darab 5 bahagi 100 Tempoh daripada Januari hingga Disember setahun 12 per 12 uh, So sama dengan RM1,000 Faedah atas modal Nirmala pula Nirmala melaburkan modal RM30,000 Jadi RM30,000 darab 5 bahagi 100 Darab 12 per 12 uh, So sama dengan RM1,500 Okay. Boleh ada Faedah termodal mudahnya. Yang kedua faedah atas ambilan sama juga formula dia. Kalau ambilan jumlah ambilan darab kadar faedah darab tempoh. Kita so, tengok ambilan tadi. Egan dia ambil lima ribu. Nirmala ambil enam ribu. Okey so dia kata ambilan oleh perkongsi dikenakan faedah sepuluh 10 per seratus. Ha itu kadar faedah dia. Tempoh sama juga, maknanya bila dia maklum dalam uh, soalan ni, maknanya awal lah. So, uh, Januari sampai ke Disember mestilah setahun. Okay, kita masuk balik dalam ni. Kita okay, tengok faedah atau modal. Dan 5,000 darab 10 bahagi 100 darab 12 per 12. Uh, RM 500. Nirmala 6,000 kali 10 bahagi 100 darab 12 per 12. RM 600. So RM ni penting eh. Ha, kita nak maklumkan dia dapat RM600. Yang ni RM500. Maknanya kena letak RM depan tu. Okay, mengira gaji perkongsi. Gaji kat sini ialah gaji setahun. Ya, gaji setahun tulis kat situ. okay, Maksudnya, mana gaji setahun? Dekat maklumat tambahan ni, nombor dua ni. Gaji tahunan perkongsi, Gan dapat RM10,000. Nirmala dapat RM8,000. Ha, yang ni yang kita maklum. Okay, yang dalam soalan ni yang dah dibayar. Okay, ya, yang dalam soalan ni yang dah dibayar. So kita nak maklum gaji setahun. Okay, soalan nombor tiga. Gaji perkongsi jadi gaji GAN RM10,000. Gaji Nirmala RM8,000. RM10,000, RM8,000. Okay, itu nombor tiga yang kita kena tahu. Yang keempat kita boleh kira kongsi untung. Okey, kongsi untung. Masih ingat lagi dia kata? Nisbah berapa ni uh, kongsi untung? Dia dah maklum, nombor empat. Untung atau rugi dibahagi antara gan dan nimala mengikut nisbah dua, nisbah tiga. Maknanya ini nisbah tetap lah. Ha, dia dah maklum siap-siap, maknanya nisbah tetap. Okay. Masuk dalam formula, untung darab nisbah tetap. Untung ada maklum tadi kan? Ha, ya? kita tengok balik untung Okay so ni untung bersih untung bersih ialah 98200 ah ha, jadi Arab jelah dengan nisbah yang diberi 98200 ratus. Uh, ada kena tolak apa-apalah untung jadi kita kena cari dulu untung tu untung yang baru uh, jadi kita buat dah nak dapat yang seperti jawapan yang dia beri ni Dia beri 78800 kan Okay so kita kena cari dulu Untung yang baru Kita tengok dulu sekejap sebelum kita pergi sana Kita tengok sini Ke mana dia cari uh, untung ni okay. Tengok format B ni Ha, nampaklah dia dapat 78,800 ni. Ha, so nak, nak tahu kongsi untung tu, settlekan dulu semua maklumat yang kita dah ada. Kita tengok format B ni nampak sikit. Okay, perkongsian gamala kena buat dulu akaun pengasingan untung rugi. bagi tahun berakhir 31 Disember 2017. Masih ingat lagi hari Ahad tu format dia. Ha, untung bersih tambah faedah atas ambilan. So untung bersih dalam soalan 98200 cikgu baca tadi faedah atas ambilan aa, kita tengok semula ni untuk bersih eh ha? untuk bersih dalam soalan ialah 98200 okey kemudian ta, aa, tadi kita dah cari faedah atas ambilan okey 500 campur 600 ah kita gabungkan sekali jadi 1100 ha kita letak kat sini untuk bersih tambah faedah atas ambilan 1100 kita dapat 99300. Okey tolak faedah atas modal pun sama kena gabung dua-dua jawapan. Okey gan 1000 campur dengan nirmala 1500 jadi 2500. Okey masuk sini. Faedah atas modal 2500 letak dulu ruangan yang pertama. Okay, gaji perkongsi, tadi cikgu dah maklum, gaji setahun. campur dua-dua tu. Gaji setahun yang sepatutnya mereka dapat ni. Ha, ribu campur 8 ribu. Ataupun dekat soalan, kita tengok di ikatan perjanjian tu. Okay. Dekat ikatan perjanjian, gaji tahunan gan 10 ribu, nirmala 8 ribu. So bila kita campur, 18 ribu. Okey, letak kat sini 18,000. Okey, ruangan pertama. Ha, jadi, campur dulu. Uh, Faedah termodal 2,500 campur 18,000. Kita dapat 20,500. Ha, jadi, 99,300 tolak 20,500. Kita dapatlah 78,800. Okey. Okay, 78,800. Eh. Kemudian, tolak akaun semasa gan, akaun semasa nirmala. Ha, yang ni yang kita nak cari ni. Yang dua ni sebah tiga tak ni. Okay. Dua ni sebah tiga tu. Ha, so, dua ni sebah tiga tu kita tengok kat sini. Ha, dia tunjuk cara kira ni. So, untung uh, yang kita dapat ni 78,800 Darablah Uh, gan dua bahagian. 2 uh, dua per lima. Sebab gan dua, nirmala tiga, dua campur tiga, lima. jumlah semua sekali ada lima bahagian. Dua per lima. Dapatlah tiga puluh satu ribu lima ratus dua puluh. nirmala pula tujuh puluh lapan ribu lapan ratus darab tiga bahagian. Okay, cikgu back semula tu tengok. Okay ni. Untuk rugi dibagikan antara gan dan Nirmala. Dua nisbah tiga So bahasa Melayu kita baca hadapan gan So gan lah dua bahagian Nirmala belakang maknanya tiga bahagian Okay jadi kat sini uh, Nirmala Tujuh puluh lapan ribu lapan ratus Darab tiga per lima uh, Sama dengan RM Empat puluh tujuh ribu dua ratus Lapan puluh so kita ambil jawapan yang kita cari ni Masukkan saja dekat uh, Pengasingan untuk rugi Ok nampak ni tolak akaun semasa gan 31520 akaun semasa Nirmala 47280 so kita letak di ruangan pertama campur dia letaklah di uh, jumlah 78800 okey tolak mesti kurung ha so 78800 tolak 78800 mesti jawapan last kali kosong okey ni kalau bentuk penyata mesti kosong okey kalau bentuk T P, perkongsian Gamala, akaun pengasingan untung rugi bagi tahun berakhir 31 Disember 2017. Ingat lagi sebelah kredit mesti hasil bagi perkongsian. So untuk bersih, okay, untuk bersih kita ambil nilai yang awal lah. Nilai awal dia untuk bersih tadilah. Uh, yang ni eh, 98,200. So 98,200. Tambah faedah atau sama je kita campur dua-dua, 1,100. Okay. Kemudian sebelah debit, belanja bagi perkongsian. Faedah atas modal. Ha, campurlah dua-dua faedah tadi. RM2,500. Gaji perkongsi, ingat gaji setahun. Ha, campur RM18,000. okey Lepas tu kita kira macam biasa. Cari jumlah yang paling besar. So yang besar sebelah kredit. Untuk bersih tambah faedah atas ambilan RM99,300. Bagi sama dengan sebelah debit 99300. Maknanya sekarang kita tahu tak cukup sebelah debit. Tak cukup sebelah debit maknanya kita kongsi untung. Ya, belah debit tak cukup kita kongsi untung. Sebutannya nama partnernya ialah akaun semasa. Akaun semasa gan, akaun semasa nirmala. Jadi 99300 tolak 2500 tolak 18000. Tak cukup lagi ialah 78800. Ha, sama macam uh, bentuk penyata ni. Tak cukup lagi 78,800. Jadi 78,800 tu samalah. Kita ikut uh, si untung ni. Darat 2 per 5 untuk gun. Ha, uh, saya dapatlah 31,520. Kemudian untuk akaun semasa ni malah 78,800. Darat 3 per 5 dapat 47,280. Uh, so nilainya akan samalah 99,300. Okay boleh ya? Eh? Macam mana nak dapat 78,800 tu? Okay. So ini adalah jawapan untuk akaun pengasingan untuk rugi. Okay, sambungan hari Ahad yang kita belajar itu. Jadi hari ini kita nak tengok. Ada nak tanya tak sebelum cikgu nak masuk part point tiga. Equity pemilik ni. Okay. Ada nak tanya terlebih faham ke tak faham? Ay, senyap je. Faham cikgu. Ha, faham je soalan daripada Rehat tu. Okay. okay faham. Bagus. Kita pergi 4.3. point tiga. Apa yang ada dalam penyata Kedudukan kewangan. PKK. Ha, untuk perkongsian apa kita kena Buat. So 4.3. point tiga. Equity pemilik dan penyata Kewangan perkongsian. Kita tengok uh, Nota sikit. Ha, contoh Aset. Ulang kaji balik. Sepatutnya Kena ingat lah ni. Kena tahu contoh aset. Antaranya tunai. Duit tunai. Duit tunai. Perabot kenderaan, alatan pejabat. Ini semua adalah aset. Jadi equity pemilik bagi perniagaan perkongsian ada dua je yang kita kena buat. Yang pertama akaun modal. Yang kedua akaun semasa. Okay, senang je akaun modal, akaun semasa. Okay, apa dia akaun modal? Ha, modal modal. Ialah akaun yang menunjukkan jumlah modal yang disumbangkan oleh perkongsi-perkongsi. Ha, iaitu modal awal dan modal tambahan. Jadi kita buat akaun modal ni, kita nak tunjukkan saja jumlah modal yang perkongsi sumbang. Sama ada modal awal yang dibuat masuk ataupun yang ditambah kemudian. Ha, yang ditambah kemudian tu nama dia modal tambahan. Okay, disediakan secara berasingan bagi setiap perkongsi. Ha, kalau ada dua, kita sediakan untuk dua orang. Kalau tiga, tiga orang. Jumlah modal yang disumbangkan oleh setiap pekaunsi akan direkodkan di bahagian kredit akaun modal pekaunsi. Okey macam biasalah modal dia duduk belah kredit bertambah sebelah kredit. So ini format akaun modal pekaunsi kita tengok eh. Okey buat bila account maknanya lejar bentuk T. Nampak tak T ni? Okey sebelah kiri kita panggil debit, sebelah kanan ni kita panggil kredit. ini lejar kita baca sebelah kiri debit, sebelah uh, sebelah kanan kredit. Okay, kita tengok atas tahun 2017 RM. Terbiasa. Ya? Okay. Tarikh butir jumlah. Sebelah debit. Sebelah kredit pun sama. Tarikh butir jumlah. Cuma kita tak tulis lah. Kita masukkan selalu. Okay, contoh ni. Dia beri contoh ni. Uh, katakanlah Januari 1. Modal permulaan. Dia buat masuk duit dalam bank. Uh, tulis butir dia. Bank. Okay, eh? bank. Kemudian modal tambahan jika ada contohnya perkongsi ni buat masuk aset. So tulislah aset kat sini. Nah, kalau dia buat masuk perabot tulis perabot aset tu. Nah, ini umum ni aset ni. Ha, nah, buat masuk kenderaan tulis kenderaan. Okay boleh lah. Januari 1 bank. Bank duit dia uh, Buat masuk duit dalam bank. Okay bank kemudian aset kalau ada. So campur dia. Campur sebelah kredit bagi sama sebelah debit. Macam biasa pelengkap ia ialah baki HB. So Disember 31 baki HB hantar bawah. Ha, nilainya kena samalah. Kalau sini RM10,000, RM10,000 maknanya baki HB RM10,000. So bawa ke bawah macam biasa. Ada HB mesti ada BB. Ha, 2018 Januari 1 baki BB. Bawa bawah. Salin semula RM10,000. Okay, boleh? Mudah je kamu dah sebenarnya. Letak belah kredit, uh, bank dengan aset. Kalau ada lah. Uh, kalau tak bawa masuk aset, hanya bank tulis bank je lah. So, baki HB, baki BB. Dan tahun baru, baki BB pula. Okay. So, akaun semasa pula. Apa dia akaun semasa yang kita belajar? Jadi, atas dia ada perkataan akaun semasa kan? Akaun semasa. Okay, aku tunjuk balik kat sini. Sebelum tadi, lengkap dia. Okay. Nampak tak akaun pengasingan tu rugi ni? Ada akaun semasa ni kan? Akaun Semasa GAN, Akaun Semasa Nirmala ni So apa dia Akaun Semasa? Okay, so kita nak terang kat sini, apa dia Akaun Semasa? Akaun Semasa ialah tuntutan perkongsian terhadap perkongsi Dan tuntutan perkongsi terhadap perkongsian Okay, maknanya masing-masing tuntut Perkongsian boleh tuntut dengan perkongsi Perkongsi pun boleh tuntut dengan perkongsian jadi disediakan secara berasingan bagi setiap pengongsi. Butir-butiran yang terdapat dalam akaun pengasingan untung rugi juga akan dipindahkan ke dalam akaun semasa pengongsi. Okey, so akaun semasa bila nama akaun mesti bentuk leja. Ya, bila sebut akaun je maknanya leja yang berbentuk T. Ha, nampak T. Okey. So, sebelah debit dia, bahagian debit akaun semasa menunjukkan tuntutan perkongsian terhadap perkongsi. Sebelah debit ni yang perkongsian tuntut dengan contoh kita lah perkongsi tu. Aa, okay, perkongsian tuntut dengan kita. Perkongsian ni perniagaan kita lah. Okay, perniagaan perkongsian tu tuntut dengan kita. So apa yang dia tuntut, kita tengok sebelah debit. Ha, ambilan. Okay, kita buat ambilan, semestilah ada faedah atas ambilan. Itu sebelah debit. Eh. Ambilan dengan faedah atas ambilan. Okay, sebelah kredit pula, sebelah kredit sebelah kanan ni akaun semasa menunjukkan tuntutan perkongsi terhadap perkongsian. yang sebelah kredit ni yang kita tuntut dengan perniagaan perkongsian tadi. apa yang kita nak tuntut kita tengok. Yang atas ni Januari 1 baki BB ni baki awal lah. Ha, baki awal akaun semasa. kalau berkongsi kredit letak belah kredit lah. so yang bawah ni yang kita tuntut Disember 31 ni. Okey apa yang kita tuntut dengan perkongsian yang pertama kita keluarkan modal jadi kita tuntut faedah atas modal okey kita suruh perkongsian bayar kat kita ha, faedah atas modal okey kita tuntut apa lagi gaji gaji tengok dalam kurungan eh belum bayar ha, belum bayar Mesti ingat tadi saya sebut dia gaji belum bayar okey ha, contoh kat soalan yang kita bincang tadi kat sini eh kita tengok kat sini Ha, nampaklah kat sini. Belum bayar. Okay, gaji setahun contohnya GAN RM10,000. Dah bayar RM5,000. So kita nak tuntut berapa lagi yang belum bayar? Ha, siapa tahu? RM10,000 tolak RM5,000 berapa lagi GAN ni uh, belum bayar gaji dia? RM5,000. 5000 Okay, kalau Nirmala berapa Nirmala yang belum bayar? Hmm, siapa tahu? Gaji dia setahun RM8,000. Oh, yang dalam soalan ni ingat yang dah bayar. RM8,000 dah bayar RM4,000. Maknanya berapa lagi yang belum bayar dekat dia? RM4,000. RM4,000. Okey pandai. Kena tahu kan ni eh? Okey yang dalam soalan maknanya yang dah dibayar. Okey. So kita nak cari yang belum bayar je kalau gaji ni. Dalam ekos masa ni kebanyakannya yang belum-belum bayar lah. Okey belum bayar tu sebab dituntut. Masing-masing menuntut. Okey jadi gaji yang belum bayar. Kemudian bonus. Kalau ada tapi yang belum bayar juga. Ha, faedah atas pinjaman yang belum bayar. Okay. Ingat ya? dalam soalan uh, yang dah bayar, ha, dekat maklumat tambahan tu dia akan maklum bayar berapa. Jadi tolak eh, dalam soalan. So dapatlah faedah ke apa ke yang belum bayar. Okay. Kemudian, akaun pengasingan untuk rugi. Akaun pengasingan untuk rugi ni kita ambil je lah. Tadi kita dah buat akaun pengasingan untuk rugi. Lebat okay. balik. Nampak tak ni, uh, yang betul T ni senang sikit nampak Okay, akaun pengasingan untuk Okay, Yang sini, uh, dalam soalan ni Dia tak cukup sebelah debit kan uh, So dalam akaun pengasingan untuk dia duduk sebelah debit So bila kita pindah ke akaun semasa Dia lawan lah, uh, kita akan letak uh, Akaun pengasingan ni Sebelah kredit uh, Sebab sebenarnya akaun semasa ni duduk di kredit ni okay, Nampak, so kita pindah Nanti duduk sebelah kredit lah, dia berlawanan Okay, so bawa kat sini Akaun pengasingan untuk rugi duduk sebelah kredit Okay Sekiranya kita kira soalan Yang macam semalam hari ahad tu cikgu ajar uh, Tak cukup sebelah kredit Akaun semasa So bila bawa ke sini dia akan duduk sebelah debit lah uh, Berlawanan kan eh? berlawanan Tengok jawapan kita belah mana tak cukup uh, So akaun pengasingan tu dia boleh duduk sebelah kredit Dia boleh duduk sebelah debit Berdasarkan jawapan kita Hak asal tadi Okay jadi kita akan campur semua Sebelah kredit ni Okay, nilainya kena sama. Tolaklah sebelah debit, tolak ambilan, tolak faedah atas ambilan. So yang tak cukup tu namanya baki HB, baki hantar bawah. Okay. Ada baki HB, mesti ada baki BB. Eh? Kena pegang tu. Eh? Baki HB, mesti ada baki BB untuk dapat satu markah. Ha, okay, 2018 Januari 1, baki BB, salin semula je jawapan dia. Okay, ingat. Kalau ada markah untuk HB, BB dia mesti sepasang. Kebanyakan pelajar dia suka buat HB, BB tinggal. Jadi hilang markah kat situ. Ha, biasa markah one, biasa one off lah. One off for both. Ha, one off ni maknanya jawapan pelajar, dia terima jawapan pelajar. Tapi for both, pasang. Ada HB mesti ada BB. Ha, ingat tu. Okay. So, uh, saat kita tengok yang warna hijau ni. Baki kredit akaun semasa menunjukkan tuntutan perkongsi terhadap perkongsian. Okay, kita tengok perkongsi. Okay. So boleh ingat ni. Format ni. Format ni kena ingat ni. Kau semasa untuk menjawab soalan seterusnya. Uh, sebelah debit ambilan dengan faedah atas ambilan. Yang debit ni uh, perkongsian, tuntutan perkongsian terhadap perkongsi. Okay. Yang kredit, tuntutan perkongsi terhadap perkongsian. Di akaun semasa, menunjukkan tuntutan perkongsi terhadap perkongsian. Okay. Yang penting kena ingat ni. Ya. Kena ingat sebelah debit dan sebelah kredit ni. Okay. Sebelah debit, ambilan, faedah atas ambilan. Sebelah kredit, eh, ini baki BB. Tengoklah soalan baki BB. Kemudian mesti ada faedah atas modal, Gaji yang belum bayar. Bonus belum bayar. Faedah atas pinjaman belum bayar Kalau ada elang, elang belum bayar Kemudian tengoklah akaun pengasingan untuk rugi Dia duduk belah mana Kalau sebelah kredit, letak belah kredit Kalau debit, letak sebelah debit okay. Kita tengok sikit Sebelum kita buat latihan, tengok sikit dia punya Penyediaan akaun modal dulu Okay, jadi terdapat dua kaedah menyediakan akaun modal perkongsi iaitu kaedah modal berubah dan kaedah modal tetap. Eh dua kaedah ha? nak buat akaun modal tadi. Okay, nampak mudah je. Tapi ada dua kaedah nak buat. Yang pertama dia panggil kaedah modal berubah. Satu lagi kaedah modal tetap. Okey setengah standard pembelajaran sikit. Murid boleh menyediakan akaun modal menggunakan kaedah modal berubah dulu. Okey. So penyediaan akaun modal menggunakan kaedah modal berubah di mana mengikut kaedah modal berubah akaun semasa tidak perlu disediakan untuk perkongsi Mana kita gabung selalu. Ha, ini kaedah modal berubah kita gabung uh, daripada akaun semasa tadi buat masuk dalam akaun modal perkongsi Ah ha, so tak payah buat akaun akaun modal akaun apa? Akaun semasa. Kita gabung dekat akaun modal terus. Ha, di mana semua item yang Allah oh, item yang berkaitan dengan ke okay, atas sikit Di mana semua item yang berkaitan dengan perkongsi akan direkodkan ke dalam akaun modal. Okay, ini akaun kaedah modal berubah. Maksudnya kita gabung semua masuk dalam akaun modal sahaja. Okay, tengok lah kalau perasa. Okay, nampak tak akaun modal perkongsi. Yang ini Januari 1 yang tadi. Bank ataupun Disember 31 kalau dia buat masuk modal tambahan aset. Okay, kemudian yang lain ni kan semua akaun semasa tadi. Ha, digabungkan ke dalam akaun modal. Okay, sebelah debit, Disember 31, ambilan faedah atas ambilan. Okay. Kemudian sebelah kredit, faedah atas modal, gaji, elan bonus ni semua ni yang belum bayar. Ha, kemudian pengasingan untuk rugi, faedah atas pinjaman belum bayar. Cuma dia tak buat dalam kurungan belum bayar. Kita kena tahu. Okay. Yang ini adalah yang belum bayar. Okay. Kemudian kita campur belakang. Kata kelas sebelah kredit besar bagi nilai yang sama tolaklah ambilan faedah atas ambilan. So yang tak cukup tu kita panggil dia baki HB. Ha, baki akhir. Macam biasa baki HB mesti ada baki BB. ingat tu. Januari 1 baki BB. Okay. dah buat dia star ni. Star pengasingan untuk rugi ni. Jika butiran pengasingan untuk rugi di sebelah debit akaun modal maka ia menunjukkan kongsi rugi. Okay. Okey boleh eh. Maksudnya kalau hidup sebelah ni kongsi rugi ni akaun modal. Kalau hidup sebelah ni dia kongsi untung. Okey. Okey boleh ingat ni kaedah modal berubah gabung sekali. Modal bank aset gabung dengan akaun semasa. Dia buat satu je. Okey. Seterusnya standard pembelajaran yang kedua murid boleh menyediakan akaun modal dan akaun semasa dengan menggunakan modal tetap Ha, modal tetap tadi modal berubah gabung belakang Modal tetap kena buat dua-dua Okey penyediaan akaun modal dan akaun semasa Menggunakan kaedah modal tetap so, Mengikut kaedah modal tetap Akaun modal dan akaun semasa perlu disediakan Jadi kena buat dua-dualah ha, Tadi buat satu je gabung belakang So dalam kaedah modal tetap Hanya modal yang disumbangkan Akan direkod ke dalam akaun modal Termasuk modal tambahan Baki akaun modal perkongsi tidak berubah kecuali terdapat modal tambahan. Semua item yang berkaitan dengan perkongsi akan direkodkan ke dalam akaun semasa perkongsi kecuali item yang terdapat di dalam akaun modal. Okay, ini adalah formatnya kita tengok. Ini format yang asal lah yang kita belajar mula-mula tadi. Ha, ini namanya kaedah modal tetap. Akaun buat buat dua-dua. Akaun modal perkongsi buat, akaun semasa buat. Okay, kita tengok sama kan macam mula-mula kita -mula belajar ni. Okay, account modal berkongsi, sebelah kredit, kalau dia masuk duit dalam bank, bank lah butirnya. Kemudian Disember 31 kalau ada aset uh, modal tambahan, aset ke apa ke. Jadi campur. Kemudian yang tak cukup ni kita panggil baki HB dan mesti ada baki BB. Okay, account semasa sama je salim macam tadi. Okay, uh, Salim macam tadi kita belajar. Ni nama um, kaedah modal tetap. Okay, belah debit, ambilan, faedah atas ambilan. Uh, belah kredit, faedah atas modal gaji, allowance atau bonus faedah atas pinjaman semua ni yang belum bayar, gaji allowance, bonus yang belum bayar, faedah faedah atas pinjaman yang belum bayar. Seperti campur dapat jumlah ya okay, tolak ambilan tolak faedah atas ambilan macam biasa baki HB dan baki BB. Okay. Kemudian diulang balik ya, jika butiran pengasingan untuk rugi di sebelah debit akaun semasa, maka ia menunjukkan konsi rugi. Kalau sekarang ni duduk sebelah kredit maknanya kongsi untung lah ni. Okay, ada tanya tak? Kalau tak ada kita nak tengok latihan sikit. Tak ada. Okay. Bagus. Faham, laka ni, agak faham laka lah ni. Cikgu harap faham lah ke yang Okay. Tak faham boleh tanya. Okay tengok contoh sikit. Pada 1 Januari 2017, Nora dan Sugumara menubuhkan sebuah perniagaan perkongsian yang diberi nama Nora dan Sugen Enterprise. Okey. Jadi so, gabungkan Nora dengan Sugumara jadi Sugen. Nora dan Sugen Enterprise. Nora dan Sugumara masing-masing menyumbangkan modal sebanyak 30,000 dan 20,000. Ah ha, maknanya Nora 30, Sugen 20 yang dimasukkan ke dalam akaun bank perkongsian. Nampak dah dia malu ni. Dia masuk duit dalam bank. Ah maknanya ni modal awal lah ni. Ah ha, kat gini mesti bank lah tengok akaun modal Nora ni. Pada akaun modal Nora Januari 1 bank 30,000. Ah ha, pun sama. Januari 1 bank 20,000. Ah okey. Awal-awal ni maknanya modal awal. Okay. Kemudian yang di bawah berikut ialah maklumat berkaitan perkongsian mereka Pada 1 April 2017 Nora membuat ambilan RM1000 untuk kegunaan peribadi Nampak tak? Dia maklum ambilan okay. Ambil dia ambil Sebila so, dia ambil Ini jawapan yang cikgu tunjuk kat bawah ni Menggunakan keedah moda berubah Sebila so, moda berubah kena gabung lah gabung sekaligus yang akaun modal dengan akaun semasa Buat masuk dalam akaun modal belaka Okay, 1 Mei Sugumaran buat ambilan So, letak dekat Sugumaran Ambilan lima 1500 Mei 1, okay, aku tarik bawah sikit <coughs> Okay, ni Sugumaran ambil RM1500 Mei 1 uh, April 1, Nora pun sama Ambil seribu, 1000 So, dekat Nora, April 1, ambilan seribu. 1000 Ikut tarikh, eh. kalau dia tak April 1 April 1 lah kalau kita main satu, main satu. Okay, satu Julai, Nora membawa masuk lima ribu sebagai modal tambahan. Okay, dia buat masuk duit juga ni. Uh, so, nampak tak sini? Julai satu dekat Mua Nora, bank lima ribu. Uh, kalau dia kata Nora ni buat masuk perabot, tulislah Julai satu perabot. Uh, okay, so sekarang dia buat masuk duit juga. So, bank lah. Nora menerima gaji tahunan RM2000 dan masih belum dibayar sehingga akhir tempoh perakaunan. Okay, soalan ni dah maklum belum bayar gaji dia. Kita letaklah dekat modal ni. Uh, Disember 31. Akhir eh. Dekat buat akhir lah. Sehingga akhir belum bayar. So akhir Disember lah. So Disember 31. Gaji tak bayar RM2000. RM2000 lah kat sini. Uh, okay. Sugar ni tak maklum. So mana Sugar tak ada lah gaji yang belum dibayar. Nora saja. Okay, pembahagian untung bagi Nora dan Sugar masing-masing ialah 4500. Uh, dah maklum siap-siap ah. -siap, ha? Soalan ni dah maklum. Pembahagian untung Nora dan Sugar 4000. So ini namanya pengasingan untung rugi. Uh, okay. okey. So dah maklum untung, maknanya duduk kredit kreditlah. Kalau dia kata pembahagian rugi kena tak sebelah debit lah. Uh, Disember 31 sebelah debit Pengasingan untuk rugi RM4,500 uh, Nora, suguh pun sama Sebelah debit Tapi sebab disebut untung Maka kena letak sebelah kredit Okey Pengasingan untuk rugi RM4,500 Dekat Nora Dan dekat suguh pun sama RM4,500 Habis ya kita boleh kira Sekarang ni kita kira Belah mana besar Saya nampak dekat sini Sebelah kredit besar campur belaka RM30,000 campur RM5,000 campur RM2,000 campur RM4,500 RM41,500 Bagi sebelah debit kena sama RM41,500 dan tolaklah ambil dalam RM1,000 So bagi akhirnya RM40,500 Disember 31 Ingat HP Misalnya ada BB sebab awak ke sebelah kredit 2018 Januari 1 baki BB 40,500 saling semula je. Okey suku marang pun sama Campur RM20,000 dengan RM4,500 RM24,500 Buat my debit RM24,500 Tolak ambilan RM1,500 Tak cukup lagi RM23,000 so, Bagi HP okay, Bawa ke bulan baru bagi BB RM23,000 Okey boleh ni kaedah modal Berubah gabung sekali Okey satu lagi Last kaedah modal tetap ha, Modal tetap sama je Tapi buat satu-satu Kaedah ha, akaun modal buat account semasa pun kena buat okay, yang ni apa ni Okay, yang ini Ialah secara beruangan Ok nampak tak yang tadi dia buat satu-satu kan Haa uh, Akaun modal Nora satu, akaun modal Sugumarang satu, sebenarnya dia boleh Dibuat secara Beruangan, maknanya kita gabungkan Tak payah buat satu-satu ni Gabungkan, dalam exam Dia nak gabung Ok ni dia ajar kita satu-satu So dalam exam kita gabungkan terus. Jadi dia jimat masa, jimat ruang. Okay, ini beruangan. Okay. sebelah debit, tarikh, butiran. Kita senaraikan nama dua orang tu. Nora, Sugumaran. Sebelah kredit pun sama, tarikh, butiran. Kalau ada dua orang, tulis dua orang lah. Nora, Sugumaran. Kalau ada tiga, masukkan tiga-tiga nama. Okay. So saling balik je yang tadi. Uh, okay. Saling balik je ikut ruangan nama mereka sahaja. Okay. Boleh tak? Kita tunjuk balik. Ha, okay. Tak apa nak nampak ni. Ha, nah, salin balik saja. contoh Nora. Januari 1 bank masukkan Nora RM30,000. So kemarin bank juga RM20,000. Okay. Lepas tu uh, modal tambahan Nora je masuk. So bank RM5,000 kat Nora. Okay. Gaji Nora je yang tak dapat RM2,000. Okay, pengasingan untuk rugi tadi Dia kata sama sama rm 4500 untung. So letak belah kredit RM4,500, 4500 Okay, ambilan pula sebelah debit uh, Nora RM1,000 dengan Sugumaran RM1,500. So masukkan kat sini. Uh, ambilan. Sebab dia tarikh yang berbeza. So, kita buat dua line lah. April 1 ambilan Nora RM1,000. Mei 1 ambilan Sugumaran RM1,500. Uh, kalau tarikh tu sama kita boleh masukkan sekali sebelah dia okay secara so, pengiraan sama juga campur sebelah debit uh, kredit besar 41500 buat margin orang 415 41500 tolak 1000 sebab so, KHB lah ah ha, 40500 terus so, ke barang pun sama 24500 campur so sebelah ni 24500 tolak 1500 tak cukup lagi 23000 sebab so, KHB bawa ke kredit Januari 1 2018 baki BB ha, salin semula je RM40,500 dengan 23000 Okey boleh tak faham tak ni? Yang berapa? Cikgu. Okay. Cikgu. Ha. Apa? Uh, kita boleh pilih ke nak buat akaun akaun modal berwangan atau yang akaun modal satu-satu tu. Satu-satu tu. Yes, dalam pilih pesa, uh, dalam perasa dia nak yang beruangan ni. Ha uh, dia nak yang ni. Hmm. Tapi kalau buat satu-satu pun ditanda je. So better kalau soalan nak uh, yang beruangan, kita buat yang beruangan. Jadi ia jimat masa dekat sini. Okay. Okay boleh? Dalam exam dia nak beruangan. Sama ada, sama ada modal ataupun ekos Ha, uh, dia nak beruangan. Okay, ini kaedah modal tetap. Modal tetap maknanya kita tak gabung lah. Kita buat sesa. Okay. Ini kaedah modal. Eh, cikgu tak tunjuk soalan, cikgu tunjuk jawapan yang boleh. Eh? Ya? Januari 1 yang tadi bank 30000 kemudian dia buat masuk modal tambahan lagi bank juga 5000 untuk Monora ini dia buat satu-satu eh a uh, cikgu tunjuk cara satu-satu okey sebelum kita campur 35000 35000 ah macam biasa yang tak cukup baki HB bawa ke sini baki BB okey akaun modal Sugumaran Sugumaran hanya buat masuk bank saja awal-awal kan Januari 1 bank 20 ribu so, nilai kelas mula 20 ribu 20 ribu tak cukup lagi bagi HB bagi BB 20 ribu semuanya akaun modal ni boleh juga berwangan kita gabung sekali ha, ini gabung je lah okay. ha, tujuan ni tunjuk satu-satu ni maknanya pelajar tahu ha, kalau buat satu-satu macam ni caranya kalau nak gabung macam ni caranya Okey ini gabung macam biasa tarikh butiran Nora Sugumara sebelah debit kredit tarikh butiran Nora Sugumara. Ha, masuk balik ya. Januari 1 bank 30,000 20,000. Tarikh yang sama kita sekali line je sekaligus. Okey Julai 1 bank Nora saja 5,000. Ha campur jelah 35 sebelah sini pun 35 sebab KHB 35. Bak HB mesti tarikh paling last eh kalau Disember 31 lah. Okay, so bawa ke tahun baru 2018 Januari 1 bagi BB 35,000. Okay, so gemaran pun sama. Besar sebelah kredit 20,000. So, tak cukup sebelah debit 20,000. Bawa lah ke bagi BB pun sama awal bulan tahun depan 20,000 juga. Okay, sebenarnya mudah je akaun perwangan ni. Yang ini akaun semasa. Akaun semasa format yang tadi lah kena ingat tadi. Ha, ni pun diajar satu-satu juga. Okay, kita habis dengan akaun semasa ni. Akaun semasa Nora, gaji Disember 31, gaji yang belum bayar RM2,000. Kemudian pengasingan untuk rugi RM4,500. Sebelah debit ambilan tadi RM1,000. Ha, jadi campur lah. Ambil uh, butiran yang ada saja. Ha, katakanlah faedah atau modal tak ada, tak payahlah masuk sini. Sepatutnya dalam akaun semasa ada faedah atau modal ni kan. Ha, so tak ada dalam soalan ni, tak payah masuk. Ha, ambil yang ada saja, butiran yang ada. Jadi campur 6500, bawa debit 6500, tolaklah ambilan 1000, dapatlah 5500. Ha, sama juga akaun semasa sepatutnya ada faedah tambilan tapi dalam soalan ni tak ada tak payah tak payah cari tak payah masuklah lah ha, masuk yang ada je ambilan je okey akaun semasa sugumaran ha, macam biasa bagi HB mesti ada baki BB jangan lupa tu so ha, januari 1 baki BB 5500 okey akaun semasa sugumaran So sugu yang ada ialah pengasingan untuk rugi je. Ha, masuklah Disember 31 pengasingan untuk rugi 4,500. Okay, sebelah debit ambilan RM1,500. Okay, yang besar sebelah kredit RM4,500 kena sama. Tolak ambilan RM1,500 so tak cukup lagi. Pakai HB lah RM3,000. Okay, bawa ke Januari 1 baki BB RM3,000. Kalau dalam bentuk berwangan masukkan saja tarikh, butiran, norah, sugumaran sebelah debit, kredit, tarikh, butiran, nora, sugumaran. Salin semula saja. Baik ha, balik. salin semula je. Okey. <coughs> Gaji dia sebelah kredit Nora 2000. Pengasingan untuk rugi dua-dua ada. So salin ya? 4500, 4500. Sebelah debit ambilan sebab dia tarikh yang berbeza. So kena tarikh lain April 1 ambilan Nora 1000. Mei 1 ambilan sugumaran 1500. lepas ha, tu tutup macam biasa. Cari nilai yang besar. Kita tengok Nora sebelah kredit besar. 6,500. Tolaklah sebelah dia habis dia. 1,000. Tak cukup lagi 5,500. So Disember 31 baki HB. So Gumarang pun sama. Kebetulan kredit juga besar. 4,500. Ha, bagi sama tolak 1,500. 3,000 tak cukup. Ha, baki HB. Sebawa so, ingat lah habis je Disember 31, 2017 lah, Mesti tahun baru pula. 2018 Januari 1. Baki BB. Salin semula saja HB ni. RM5,500 dengan RM3,000. Ha, so kita stop setakat tu. So ada nak tanya? So hari ni kita belajar akaun modal dengan akaun semasa. Menggunakan kaedah modal berubah dan juga kaedah modal tetap. Okay. Ada tak yang tanya? Okay. Ada siapa-siapa nak tanya? Ataupun terlebih faham ke ataupun tak faham sebenarnya. Ha. Di dua je. Terlebih faham, tak faham. Terlebih. Terlebih mana nak kabur. <laughs> so cikgu harap terlebih faham lah sebenarnya soalan ni tak payah mana pun. Okay. InsyaAllah. Hmm. Okay, senang je sebenarnya. Ada nak tanya apa-apa tak? Okay, ada nak tanya? Siapa nak tanya? Hmm, nak tanya boleh tanya. Aisyah boleh tanya. Tanya dulu kat dia aku tanya. Aisyah ni tak baca dia terlebih faham tadi. Ha. Ya, kalau ya? Tak oh. <laughs> <tongan> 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 okay, <tongan> okay? <Kita> tanya? Tak ada, cikgu. Jadi boleh buat latihan yang ada dalam buku teks tu. Latihan-latihan uh, lain pun boleh cari. Tak ada masalah. Okay. Okay. Kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'as innal insana lafifus illa amilus amanu amilu salihat tawasaw bilhaq tawasaw Okay. Terima kasih semua yang boleh masuk hari ini. sama -sama. Yes. Ada lagi nak tanya apa-apa? Terima kasih, Cikgu. Okay, yes, sama-sama.